Nas. Makilin nas. Malikin nas. Makilin nas. Pelangi. Ul e'u. Dukirobin nas. Makilin nas. Malikin nas. Malikin nas. Makilin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ya, male. Malikin nas. Makilin nas. Male. Makilin nas. Malikin nas. Makilin nas. Ma. Ma. Li. Malikin nas. Malikin nas. Malikin nas. Ne. Makilin nas. Malikin nas. Makilin nas. Makilin. Makilin. Malikin nas. Makilin nas. Malikin nas. Malikin nas. شدابي وتبمن الذي وش بشرور الناس من الجنة والناس من سال الوسواس الغناس ومن سكن إذا وقب ومن أسكن إذا وقب Rok lam tasid fatarol rok lam tasid fatarol rol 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 Rol. Malah melo merenges. Ali, malah bukan nama tu untuk jawab. Bercakap betul kan? Betul. Ba. Janganlah cakap. Abi nak cakap apa? Bercakap betul lah, betul-betul. Ah, betul. Mimi tak tahu ke? Okey, betul. Abi tu tak apa? Mimi janganlah betul. Okey, ta. Tengok kenangan kita. Kenapa kakak nangis? Mimi nak cakap betul. Macam mana Hana tak cakap? Oh, dah. Macam mana? Ada Umi, macam mana? Cikgu buat macam mana? Cikgu cakap betul. Oh, cikgu, bila Hana cakap, cikgu cakap betul. Okey. Ini urut apa? Okey. Okey, betul. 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 Cikgu cakap macam tu? Oh, lepas tu tak sebut. Janganlah mana main-main. Siapa cakap macam tu? Umi tak main pun. Umi yang cakap main-main. Okey, Umi baca Hana cakap betul eh. Alif. Betul. Ba. Dah ni betul kata.